Buletin Didik 21 Mei bersama saya Midi Salih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Seramai 400 pelajar daripada keluarga berpendapatan rendah B40 di Sabah menerima tajaan berupa peranti tablet berdaya internet serta modul pembelajaran digital. Sumbangan Yayasan Petronas itu dilakukan melalui inisiatif program Sentuhan Ilmu sebagai tujuan merapatkan jurang pembelajaran dalam talian. Program itu juga merupakan inisiatif bagi meningkatkan kemahiran literasi di kalangan pelajar kurang bernasib baik di negeri berkenaan. Seramai 400 pelajar dari Sabah, iaitu masing-masing 100 pelajar di Tawau, Sandakan, Keningau dan Tuaran akan menerima sumbangan tersebut. Tablet membolehkan pelajar yang berumur antara 7 dan 9 tahun untuk menyertai pembelajaran jarak jauh sesuai dengan kekangan yang dihadapi akibat penutupan sekolah semasa pandemik COVID-19. Melalui program itu juga, seramai 1,600 tutor sukarelawan yang terdiri daripada kakitangan Petronas serta sukarelawan awam akan menyampaikan pembelajaran jarak jauh. Tak semestinya sudah diberikan sepenuhnya kita bagi pada anak-anak, tak semestinya, cuma walau bagaimanapun ini berada di tangan kita juga untuk mengawal masa mereka, pembelajaran mereka, pantauan pun perlu ada, tidak perlu dibiarkan pada anak-anak lah sepenuhnya. Sebab kadang-kadang sekarang ni banyak dugaan yang kita di luar jangkaan kita. Rasa bersyukur kerana telah mendapat peluang bantuan melalui Yayasan Petronas, yaitu tablet oleh program BOL. Sekurang-kurangnya dengan adanya program ini dapat membantu anak saya untuk meningkatkan penguasaan dalam bahasa Inggeris. Majlis penyampaian sumbangan peranti berkenaan disempurnakan Pembantu Menteri Belia dan Sukan Sabah, Andi Muhammad Suryadi Bandi, kepada seramai 100 pelajar B40 di Tawau. Sumbangan diberikan kepada pelajar dari sekolah terpilih, iaitu SK Tanjung Batu Keramat, SK Batu Empat dan Sekolah Rendah Islamiah. Menteri Kanan Pendidikan Datuk Dr. Razizi Din berkesempatan melawat Bexley Heath Academy United Kingdom bagi meninjau pengoperasian sekolah. Melalui perkongsiannya di Facebook, Datuk Dr. Razizi memaklumkan beliau diberi taklimat mengenai transformasi sekolah itu ke arah pendidikan digital. Sekolah ini merupakan salah satu daripada 57 buah sekolah di bawah Academies Enterprise Trust AET. Datuk Dr. Razizi turut menemui beberapa pelajar sekolah ini di mana mereka berkongsi pengalaman dan cabaran dalam fasa perubahan kepada pendidikan secara digital. Secara keseluruhan, kejayaan transformasi pendidikan sekolah tersebut melibatkan komitmen yang tinggi daripada seluruh warga sekolah. Datuk Dr. Razizi turut menekankan peranan pihak pentadbir dan guru yang penting dalam penyediaan kurikulum serta menerajui penggunaan teknologi untuk pengajaran dan pembelajaran. Pada masa sama, penglibatan AET juga membantu pihak sekolah dalam pelbagai aspek termasuk pengukuhan tenaga pengajar. Jelas beliau, Kementerian Pendidikan KPM dalam usaha memperkukuhkan pendidikan digital bagi mendapatkan impak yang optimum. Justru keseluruhan ekosistem pendidikan negara perlu bergerak seiring dengan perubahan bagi meningkatkan kualiti pendidikan demi generasi pewaris negara. Kementerian Kesihatan KKM tidak berhasrat untuk melanjutkan program imunisasi COVID-19 kebangsaan kanak-kanak PIC Kids yang dijadualkan berakhir hujung bulan ini. Timbalan menterinya, Datuk Dr. Nur Azmi Ghazali berkata, pihaknya sudah memberi masa yang cukup kepada ibu bapa untuk membawa anak mereka mendapatkan vaksinasi secara percuma. Kita dah bagi masa yang cukup dan saya menyeru dan merayu kepada ibu ayah, buatlah keputusan yang terbaik untuk anak kita. Kan? Tujuan hasrat murni kita dan usaha kuat KKM adalah untuk menyelamatkan anak kita. Mengurangkan daripada risiko yang sangat bahaya. Jadi kita ada 10 hari lagi, ambil peluang. Dan 10 hari ini, kita datanglah ke mana-mana KK. Di Malaysia ini ada lebih 1,000 klinik kesihatan. Beliau ditemui pada Mesyuarat Agung Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG Sekolah Menengah Kebangsaan Abu Bakar Al-Bakir di Bagan Serai. Tambahnya, selepas tempoh berakhir, ibu bapa yang mahu mendapatkan suntikan vaksin COVID-19 bagi anak mereka, mereka perlu ke klinik swasta dengan bayaran tertentu. Menurutnya lagi, jumlah harian kanak-kanak yang mengambil vaksin menunjukkan peningkatan selepas Aidilfitri.
Seramai 2,798 dicatatkan pada 17 Mei, diikuti 2,806 pada 18 Mei. Angka itu meningkat sebanyak 3,747 pada 19 Mei dan semalam sahaja sebanyak 7,137 orang direkodkan. Jelasnya, Sarawak mencatatkan peratus tertinggi iaitu 87.4% kanak-kanak yang telah mengambil suntikan vaksin, diikuti Kuala Lumpur, Johor, Negeri Sembilan, Pulau Pinang dan Labuan. Remaja pengidap kanser leukemia limfoblastik akut ALL Muhammad Irfan Mikail Muhammad Syukri meninggal dunia tengah malam semalam. Allahyarham memberikan nafas terakhir jam 12.30 tengah malam di rumahnya di Kampung Guar Said Alwi, Kangar, Perlis. Perkara berkenaan disahkan Presiden Persatuan Sahabat Kanak-Kanak Kanser Wilayah Utara FOKAN Masnah Tayyib menerusi perkongsian di Facebook. Terdahulu, remaja berkenaan sempat meluahkan kerinduan mahu ke sekolah setelah hampir setahun meninggalkannya selepas disahkan menghidap barah darah tahap 4. Selain itu, Muhammad Irfan Mikail bercita-cita mahu menjadi juruterbang bagi menaiki pesawat pejuang tentera udara Diraja Malaysia, TUDM. Hasratnya itu telah ditunaikan TUDM Rabu lalu oleh Nombor 15 Skuadron Pangkalan Udara Butterworth Pulau Pinang dengan bantuan Kolej Tentera Udara bersama pihak FOKAN. Bertemu kembali. Seorang pelajar seni kulinari Kolej Vocational Keningau Sabah merangkul hadiah pertama dalam kategori haiku di Festival Seni Australia. Pertandingan secara dalam talian itu berlangsung semalam. Griselda Gilbert memenangi tempat pertama menerusi haiku atau puisi pendek tulisannya yang bertemakan alam semula jadi mengikut tema yang telah ditetapkan penganjur. Haiku adalah puisi yang terdiri daripada 3 baris dan setiap ayat hendaklah ditulis dengan suku kata tertentu, iaitu 5 suku kata untuk baris yang pertama, 7 suku kata bagi baris yang kedua dan baris terakhir mempunyai 5 suku kata. Haiku adalah puisi pendek yang berasal dari Jepun. Griselda menulis 3 haiku yang menggambarkan suasana di pantai pada waktu siang, matahari terbenam dan malam yang mampu memberi ketenangan. Pernah melakar sejarah dalam pementasan teater bangsawan berjudul Tahta Berdarah melalui pengiktirafan di peringkat antarabangsa. Pelajar Kolej Vocational Gombak KVG sekali lagi bakal menguji keupayaan mereka dalam bidang itu. Berunsurkan musical komedi yang merupakan kelainan berbanding teater bangsawan pada tahun lalu, pementasan yang melibatkan seramai 60 orang pelajar itu akan ditayangkan pada 15 Julai nanti di Dewan Besar KVG di Ibu Negara. Teater yang berjudul Alahai Menantu itu diarahkan oleh pelajar KVG sendiri, iaitu Syekh Jai Al-Mukris yang mengambil jurusan Diploma Pemasaran. Menurut pengarah KVG, Nur Hayati Abdul Rahman, aktiviti dan latihan pementasan teater akhirnya dapat diteruskan seperti biasa setelah 2 tahun pelajar tidak dapat hadir ke kolej akibat wabak COVID-19. Alhamdulillah, bila semua telah dapat bersama-sama kembali seperti asal, cuma masih mematuhi SOP, aktiviti-aktiviti kita akan berjalan seperti biasa dan kita akan menambahkan lagi kecemerlangan seperti yang telah dicapai sebelum ini, insyaAllah. Beliau berkata demikian pada majlis sambutan Hari Raya dan Hari Guru di Kolej Vocational Gombak, Ibu Negara siang tadi. Turut hadir ialah Yang di-Pertua Persatuan Ibu Bapa dan Guru, Dato' Azadin Abdul Aziz. Jelas Nur Hayati, KVG telah berjaya memenangi pelbagai anugerah melalui pementasan teater dan tarian tradisional Melayu. Antaranya ialah anugerah emas di Bulgaria dan Asia Folklore 2021 di Mongolia yang dijalankan secara dalam talian.
Universiti Kebangsaan Malaysia UKM melakar lembaran baharu dalam usaha menjadikan Malaysia sebagai sebuah hub pendidikan tinggi apabila menjadi universiti awam pertama membuka cawangan di Doha, Qatar. Kementerian Pengajian Tinggi KPT dalam kenyataan hari ini memaklumkan pengambilan penuntut sulung universiti itu akan dijalankan Oktober ini. Majlis menandatangani memorandum perjanjian MOA berkenaan penubuhan cawangan di Doha semalam disaksikan Menteri Pengajian Tinggi Dato' Sri Dr. Nuraini Ahmad. MOA itu membabitkan UKM dengan The Regional Group of Qatar yang merupakan sebuah syarikat pengurusan bidang pembangunan hartanah, pengurusan aset, pertanian, pelaburan saham dan khidmat perundingan kejuruteraan di Qatar. UKM diwakili Naib Chancellor-nya, Profesor Dato' Dr. Muhammad Ikhwan Toriman, manakala The Regional Group of Qatar oleh Ketua Pegawai Eksekutifnya, Sheikh Abdul Rahman Khalifa Abdul Aziz Al-Thani. Dato' Sri Dr. Nuraini dalam ucapan pada majlis itu berkata, pemeteraian perjanjian itu secara tidak langsung memberi laluan kepada institusi pengajian tinggi Malaysia untuk mencapai tahap yang lebih tinggi dari segi penyelidikan dan inovasi, pengajaran dan pembelajaran, perundingan serta pembangunan komuniti. Sementara itu, menurut Profesor Dato' Dr. Muhammad Ikhwan, pembukaan cawangan UKM di Doha bakal meningkatkan kerjasama dalam perundingan dan penyelidikan selain penawaran kursus serta memantapkan jenama UKM di negara-negara teluk. Jelasnya, The Regional Group bertindak dalam pengurusan program, pemasaran dan menyediakan kemudahan fasiliti dan infrastruktur untuk sesi pengajaran dan pembelajaran. Manakala UKM bertanggungjawab menyediakan input akademik, melibatkan kokurikulum, pengajaran dan pembelajaran, jaminan kualiti dan pengijazahan. Buletin Didik diteruskan dengan beberapa lagi sambutan Hari Guru. Yang pasti, sambutan Hari Guru bukan sahaja diraikan di sekolah tetapi di tadika juga. Peranan guru tadika juga penting sebagai antara individu yang membantu pembentukan awal personaliti murid. Di tadika Comelku di Ibu Negara, 9 orang guru diraikan dalam majlis yang sederhana tetapi meriah dengan geletah 70 orang muridnya. Berusia antara 4 hingga 6 tahun, mereka diajar untuk menghargai dan berterima kasih kepada tenaga pendidik. Persembahan nyanyian beramai-ramai, lagu Terima Kasih Cikgu Upin Ipin oleh murid-murid membuatkan gurunya merasa terharu. Tidak terkecuali meraikannya tadika Cinta Aulad yang menggabungkan sambutan Hari Guru bersama tadika Cinta Khalif di Dungun Terengganu. Selain nyanyian lagu Negaraku dan Ikral Guru Malaysia, turut diadakan permainan musang berjanggut dan mendandan murid. Semua guru-gurunya turut diberi hadiah sebagai tanda penghargaan atas jasa dan pengorbanan mereka. Pelbagai insentif termasuk galakan bagi anggota Tentera Darat Malaysia TDM melanjutkan pengajian ke peringkat lebih tinggi menjadikan antara faktor kerjaya itu terus menjadi pilihan anak muda saban tahun. Ia dilihat sebagai faktor tambahan selain mahu berbakti kepada negara. Saya tengok untuk penyertaan anggota-anggota Tentera Darat ni tak kira lah pegawai ke lain pangkat ke, despite of endemic ke ataupun pandemik ke, memang ramai dan saya beribu minta. And so kita ambil yang kita perlu every year tu around 2500 yang kita ambil, tapi application ni memang beribu-ribu kan. So mana dia, saya rumusan dia tu warga Malaysia ni masih lagi berminat lah. Jelasnya, dengan syarat minimum kelayakan sijil pelajaran Malaysia SPM, TDM sentiasa membuka peluang kepada warganya meningkatkan taraf pendidikan demi masa depan mereka.
Anggotanya yang berhasrat melanjutkan pelajaran ke peringkat diploma serta ijazah sarjana muda boleh menyambung pelajaran secara sepenuh masa atau pendidikan jarak jauh PJJ di Institut Pengajian Tinggi di negara ini. Beliau berkata demikian selepas menghadiri perbarisan tamat latihan prajurit muda TDM lelaki siri 194/21 dan wanita siri 47/21. Dalam pada itu, 2,234 anggota TDM lelaki dan 263 anggota wanita menamatkan latihan asas ketenteraan selepas menjalani latihan selama 6 bulan sejak 26 November tahun lalu. Hasil karya kreatif di Malaysia kini mendapat tempat dan perhatian di antarabangsa. Ia susulan barisan juru animasi tempatan kini mempunyai kemahiran dan kreativiti untuk menandingi barisan produksi luar. Ejen Ali antara siri dan juga filem animasi yang kini melonjak nama di peringkat antarabangsa. Iqbal Mustaqim Fauzi Rizwan, 32 tahun, antara individu yang bertanggungjawab menjadikan watak Ali, Bakar, Alicia dan General Rama seakan hidup di alam nyata. Ketua juru animasi 3D berasal dari Ipoh, Perak itu berkata, minat melukis menjadikan dia memilih kerjaya terbabit. Bila orang tanya waktu kecil nak jadi apa, saya tak tahu lagi nak jadi apa, tapi saya suka melukis. Bila saya makin besar, saya rasa macam kalau saya kerja benda yang saya suka, jadi saya boleh buat dengan baiklah sebab saya suka. Dan saya nampak dekat dalam Malaysia time tu dah ada animation punya industri dan saya rasa saya boleh pergi dan kerja untuk jadi animator lah. Setiap kerjaya pasti ada cabaran. Menurut graduan dari Universiti Teknologi MARA Seri Iskandar itu, selain minat yang mendalam, tumpuan kepada setiap karya yang dihasilkan juga merupakan kriteria penting. Kesukaran yang saya rasa semua animator seluruh dunia hadapi adalah masa. Masa ni maksudnya benda kreatif. Benda kreatif ni kadang-kadang dia tak datang terus kan. Dia perlukan masa, kadang fikir, kadang cari idea. And dia kadang dia datang cepat, kadang dia tak datang cepat. Selain itu, ketelitian perlu ada untuk memastikan setiap pergerakan watak seakan hidup. Situasi itu menjadikan tugas juru animasi lebih sukar kerana untuk menampakkan pergerakan sesuatu watak, ia mengambil masa sehingga 3 jam untuk disiapkan. Menurut Iqbal, penat lelah setiap tugasan yang dilakukan hilang apabila hasil kerja dia dan rakan setugas lain mendapat pelbagai pengiktirafan. Iqbal juga yakin kejayaan berkaitan produksi animasi ini sentiasa menjanjikan masa depan yang cerah kepada mereka yang berminat menceburinya. Batu merupakan bahan semula jadi yang mengandungi kristal pelbagai mineral yang terbentuk menjadi betulan pepejal. Kesemua mineral ini tak semestinya terbentuk pada masa yang sama, tetapi proses semula jadi membentuknya menjadi satu betulan pepejal sekarang, macam sekarang. Okey, tiga jenis batuan yang ada yang jadi asas adalah batu sedimen, iaitu batu kapur, batu igneous, batu granit yang biasa kita jumpa di tepi-tepi jalan, dan juga last sekali kita ada batu metamorfik, yang ini kita panggil batu magma yang biasa dijadikan jubin. Sukansi Vietnam. Sasaran 36 pingat emas kontinjen negara kini telah berjaya diatasi dengan satu lagi pingat emas diraih hari ini. Emas ke-37 hadir menerusi Nur Aiman Muhammad Zarif dalam acara berbasikal lebuh raya. Satu lagi pingat emas sudah pasti dalam genggaman Malaysia menerusi acara badminton apabila dua bergu campuran negara berentak pada perlawanan akhir esok. Seramai 37 pelumba dari 8 negara memulakan saingan akhir acara lebuh raya lelaki individu yang berlangsung di wilayah Haubin. Ia merangkumi jarak 162.25 km yang memerlukan pelumba membuat 11 pusingan sejauh 14.75 km. Nur Aiman Muhammad Zarif dari pasukan jelajah benua Terengganu Cycling Team TFG Cemerlang membuat penamat terpantas dengan catatan masa 3 jam 48 minit dan 22 saat.
Pingat Perak dimenangi Aiman Cahyadi dari Indonesia, sementara pelumba Thailand Navuti Lipongyu meraih gangsa. Syukur Alhamdulillah, hari ini memang dapat buktikan yang terbaik. Medal untuk Malaysia ini, Alhamdulillah. Syukur Alhamdulillah, ya Allah. Kali terakhir Malaysia memenangi acara sama pada temasya di Singapura 2015 menerusi Harif Saleh. Berbaki sehari sebelum sukan berbasikal Lebuhraya menutup saingannya esok, pasukan basikal negara sudah mengumpul 2 pingat emas, 1 perak dan 3 gangsa. Demi Malaysia! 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 Apa yang pasti, perjuangan atlet negara di Hanoi turut diikuti rapat pemimpin negara. Harapan agar beberapa lagi pingat menyusul selepas kejayaan kontijen negara mencapai sasaran 36 pingat emas. Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah dan Raja Permaisuri Agong Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandaria menzahirkan ucapan tahniah kepada atlet menembak dan pasukan karate lelaki negara yang berjaya meraih pingat emas pada temasya sukan C ke-31 di Hanoi, Vietnam semalam. Bagi Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, selain ucapan tahniah selepas kejayaan mencapai sasaran 36 pingat emas, beliau turut melaungkan kata-kata semangat agar atlet negara terus gigih menambah kutipan pingat. Ketika pemain pelapis membawa cabaran badminton negara pada sukan C di Hanoi, pemain senior pula beraksi pada terbuka Thailand di Bangkok. Lee Zijia mara ke perlawanan akhir selepas menewaskan pemain berpengalaman Liu Daren. Bagaimanapun, bukan mudah buat Zijia melangkah ke final. Dia dipaksa bekerja keras oleh Liu Daren. Liu Daren bangkit dari kekalahan 16-21 pada set pertama, mengheret perlawanan set penentuan dengan kemenangan 21-13 pada set kedua. Berlarutan 51 minit, Zijia mengesahkan kemarahan ke final, menamatkan set ketiga 21-14. Turut beraksi pada separuh akhir hari ini dua bergum, gandingan lelaki Aaron Chia Suh Wuyik dan pasangan wanita Peli Tan dan M. Tina. Keaksi bola sepak Liga Perdana. Terengganu FC 2 bangkit di arena sendiri untuk menewaskan pendahulu Liga, Johor Darul Takzim 2-2-1. Berlangsung di Stadium Sultan Ismail Nasiruddin Shah Kuala Terengganu, perlawanan tampak seimbang sejak sepak mula. Bagaimanapun, 2 minit sebelum rehat, JDT 2 mengejutkan tuan rumah menerusi jaringan Bienvenido Maranon. Bersambung babak kedua, TFC 2 menggandakan asakan memburu gol penyamaan. Ia berhasil pada minit ke-62 apabila Zu Ashraf Zulkifli mengikat kedudukan satu sama. Ketika perlawanan bagaikan memberi satu mata kepada kedua-dua pasukan, penyerang gantian Wan Muhammad Fazli Wan Ghazali meledak gol kemenangan TFC 2 6 minit sebelum whistle penamat. Mengakhiri buletin didik, 47 rekaan kasut khas Nike Air Force One dan Louis Vuitton oleh pereka fashion Virgil Abloh sebelum beliau meninggal dunia akibat kanser dipamerkan di sebuah expo di New York. Saya Midi Saleh, salam hormat dan assalamualaikum.